Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kami dari DIK S1 tahun 2 akan membentangkan tentang assignment yang diberikan oleh Madam Irmawani untuk menerangkan tentang satu soalan yang soalan differentiate yang boleh digunakan yang boleh diselesaikan dengan menggunakan dua kaedah. Yang pertama iaitu second order linear method dan yang kedua ialah Laplace Transform Method. Okay, ahli kumpulan kami ialah Ahmad Haziq bin Muhammad Sanusi, saya Fahim Syed bin Zaidi, Makmuruddin bin Basri dan Steven anak lelaki Tirunakarasu. Okay. Hello everyone, my name is Steven. Today I am going to solve an equation by using method of undetermined coefficient. So, we need to find the general solution for this equation. First step, we need to find the homogeneous equation. So we need to identify the characteristic equation and its roots. So based on this question, we need to write like this, that is m square minus 3m plus 2 is equal to 0. So by using the calculator, we need to find these roots. So the first one we get 2 and the second one we get 1. So the roots are real and distinct. So we need to write this general solution, that is y is equal to a e power m1 x plus b e power m2 x. So I have substituted the roots in this general solution. So this is the homogeneous equation. So step 2, we need to find the particular solution. Particular solution we can find based on this tan sin x. So this is fx. So this fx is form in form of sin x. So this is the sin x. So the two roots are, I have told before, is different. So different means the particular solution should be p cos ax plus q sin ax. So we get particular solution p cos x and plus q sin x. So there is one coefficient, so there should be one coefficient here. So the a is equal to alpha is equal to 1. So we need to write p cos x plus q sin x. Okay. So let me explain about the step 3. So we need to find yp prime and yp double prime. So I am not write the insert both differential into the equation and solve coefficient. That is my friend will explain about that. So y prime is equal to p d over dx cos x plus q d over dx plus not plus times sin x. So when we differentiate cos x is negative sin x. When we differentiate sin x is equal to cos x. So we substitute in this equation. So we can get negative p sin x plus q cos x. So for yp double prime, we differentiate the yp prime. So negative p d over dx sin x plus q d over dx cos x. So we can get the answer negative p cos x minus q sin x. So that's all from me. So untuk method ketiga, untuk mencari p dan q, kami masukkan double prime, yp prime dengan yp tu ke dalam soalan yang first tadi. So kami mendapat jawapan akhirnya ialah p sama dengan 3 dan q sama dengan 1. So bila dah dapat p dengan q, kami masukkan balik dalam persamaan yp tu. So yp kami mendapat 3 cos x plus sin x. So bila dah dapat yp, kita nak cari yx pula. So y, macam mana nak cari yx, sama dengan yh tadi yang first method, kita tambahkan dengan yp yang second method, yang second tadi. So bila kami dah tambahkan semua,
kami mendapat jawapan iaitu A eksponen 2x plus B eksponen x plus 3 cos x tambah dengan sin x. So, bila dah dapat tu, dan di sini dia di, memberi y sama dengan 6. Y sama dengan 6, dy over dx sama dengan 5 dan x sama dengan 0. So, bila dia dah bagi value x, y dengan dy over dx. So, kami buat method macam ni. X sama dengan 0, kami anggapkan x sama dengan 0, y tadi sama dengan 6. So, kami masukkan dalam persamaan yang kami dapat y x tadi. Lepas tu kita kita gantikan x tu sama dengan 0 dan y sama dengan 6. So, bila dah dapat tu, kami mendapat A plus B sama dengan 3, iaitu kami dapat persamaan yang pertama. So, untuk persamaan yang kedua, kami jadikan X sama dengan 0 juga, dan kami bezakan yang dy over dx sama dengan 5. So, yang seterusnya, yang soalan yx tadi kami bezakan lagi. So, kami mendapat A eksponen x plus 2 B eksponen 2x tolak 3 sin x tambah dengan cos x. So, bila dah dapat persamaan dy over dx dia, yang pembezaan untuk yx tadi, kami masukkan x sama dengan 0 dan dy over dx sama dengan 5. So, persamaan kedua kami dapat A plus 2B sama dengan 4. So, lepas anda dapat persamaan pertama dengan persamaan kedua, kami cari persamaan yang ketiga. So, bila cari persamaan ketiga, kami masukkan dalam persamaan pertama atau persamaan kedua. So, lepas anda dapat semua tu, kami mendapat A sama dengan 2 dan B sama dengan 1. So, the final answer for the yx is sama dengan 2 eksponen x plus eksponen 2x plus dengan 3 cos x plus dengan sin x. Bagi menggunakan kaedah Laplace transform, kita mula-mula akan ambil nilai. Kita akan tengok nilai yang diberi ataupun soalan yang diberi oleh soalan lah. Okay, mula kita akan dapat, kita dapat tahu yang soalan bagi y sama dengan 6, dy over dx adalah 5 dan x adalah 0. Okay, mula-mula sekali daripada soalan tu, kita akan ambil Laplace transform kepada dua bahagian, iaitu y, apa tu, differentiate y prime prime tolak 3 y prime tambah 2 prime, yang tu kita laplaskan. Kemudian 10 sin x tu pun kita laplaskan. Okey, kemudian kita akan dapat seperti yang di bawah ini. Okey, next kita akan masukkan, kita akan ubah apa tu, kita akan rujuk table Laplace transform, dan kemudian kita akan masukkan nilai-nilai yang telah kita akan masukkan nilai, dan kemudian kita combinekan. Okey, seperti ini, s cos 2 l y tolak s 6 s darab 6 tolak 5 tolak 3 s l y tolak 6 tolak l tolak 2 l y sama dengan 10 over s cos 2 tambah 1. Okay, kemudian kita akan masukkan nilai-nilai yang telah diberi oleh soalan. Okay, kemudian kita akan pindahkan yang tidak berkenaan di bahagian kanan, dan kita akan tinggalkan l y di bahagian kiri. Ok,
Okay, seperti yang persamaan di bawah sekali ni, kita dah siap pindahkan. Okay, kemudian untuk memudahkan lagi, kita akan tinggalkan ly kan. Okay, kita bahagikan s kuasa, kita akan bahagikan semua persamaan itu dengan s kuasa 2 tolak 3s tambah 2. Kiranya kita nak tinggalkan ly sahaja di belah kiri. Sebab itu kami bahagikan semuanya dengan persamaan tersebut. Okay, ini adalah hasilnya. Assalamualaikum. Nama saya Makmuruddin bin Basri. Okay, saya akan sambung penerangan tentang jalan kerja Laplace transform. Daripada persamaan yang kita dapat tadi, kita akan keluarkan persamaan tersebut dan melakukan partial fraction. Dan setiap pecahan tersebut, kita akan lakukan inverse Laplace. Seterusnya, daripada setiap pecahan tersebut dengan merujuk table Laplace transform, kita akan cuba dapatkan cos x, sin x, eksponen kuasa 2 dan eksponen kuasa 2x. Dan akhir sekali, setelah kita gabungkan semua jawapan tersebut, dan kita akan dapatkan jawapan yang terakhir, iaitu y sama dengan 3 cos x tambah sin x tambah 2 eksponel x tambah eksponel 2x. Okey, itu saja daripada saya. Sekian, terima kasih.